son. Qué grande dinosaurio. Dormiu. Tapi kau yang kita kita atau kau lalat juga ye, jersan, kita duit last year, oh, bagaimana kau nak kaya? Tiada mana kita, ini udah kami persiapan. Epo kau tak pun ni, tak pun kau ni betapa? Dami na mo. Tamo, tara itong documentation. Ang puta, ating bago. Uyay!